This is the story of JARAWA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Atika binti Muhammad Yusof bernombor metrik C19E0402. Hari ini saya akan menceritakan mengenai orang JARAWA di Pulau Andaman. Kepulauan Andaman, sebahagian daripada India, adalah rumah kepada suku paling kuno iaitu JARAWA. Pulau ini terletak di bahagian utara Sumatera, Indonesia. Selama 55,000 tahun, suku ini benar-benar terasing dan tidak disentuh oleh tamadun moden sehingga kini. Orang JARAWA menampakkan rupa paras mirip orang Afrika. Lalu mereka dikatakan antara waris kumpulan manusia pertama yang meninggalkan benua Afrika untuk keluar menjelajah dunia. Mengikut populasi, ketika ini dianggarkan terdapat lebih 400 orang ahli masyarakat JARAWA yang masih hidup mengamalkan budaya dan tradisi nenek moyang mereka. Dari jumlah keseluruhan mereka, sekitar 40 atau 50 orang individu akan diletakkan dalam satu kumpulan yang dinamakan cadas. Cadas bererti rumah. Territory of India, deep in the jungles of the Andaman Islands, where all forms of access are forbidden, is where a French filmmaker, Alexandre Duras, set off to find the native island inhabitants, or the JARAWAs, and film a documentary about their struggles. The project would not have been possible without the anonymous Indian activists who enabled the contact with JARAWA for a benevolent reason. The crew was able to capture the voices of people who had lived untouched by civilization for thousands of years. Today, there are around 400 JARAWAs remaining. Kehidupan sosial mereka ialah setiap hari dengan menggunakan peralatan seperti busur dan anak panah, mereka akan memburu hasil hutan seperti babi dan kura-kura atau ikan, ketam dan belut di lautan untuk dijadikan sebagai makanan. Buah-buahan, akar kayu dan madu turut sama menjadi sebahagian daripada keperluan ruji mereka. The way they hunt, prepare food, and live depends entirely on nature and is one of many aspects about the tribe that makes them unique. Pembukaan jalan di Pulau Andaman iaitu sebuah jalan sepanjang 230.7 km telah dibuka yang digelarkan sebagai Jalan Besar Andaman, menghubungkan beberapa pekan besar di sekitar kepulauan tersebut. Jalan itu memendekkan masa perjalanan yang sebelum ini mengambil masa 10 sehingga 12 jam, membantu membangunkan pekan-pekan kecil di sekitarnya. Walau bagaimanapun, secara tidak langsung menyambung masyarakat JARAWA dengan dunia luar sehingga menyebabkan perubahan besar dalam hidup mereka. But times have changed. The world has gotten more global and made contact with the outside world inevitable. The outsiders are no longer a mystery for the JARAWA, as numerous interactions have occurred during the last decades. It has had its effect. JARAWA lifestyle has been changed forever. They wear clothes, utilize scissors, and use mirrors when applying makeup. For thousands of years, they used candles at night, made from beeswax. But today, they have a more reliable solution. Ikutan pembukaan jalan besar yang menghubungkan mereka dengan dunia luar, beberapa kajian terhadap orang JARAWA telah berjaya dijalankan. Mereka mempunyai pengetahuan yang mendalam berkenaan lebih 150 jenis tumbuhan dan 350 spesies haiwan. Pembinaan jalan besar itu menyedarkan masyarakat JARAWA berkenaan kelompok manusia lain yang ada.
telah terjadi satu insiden pada tahun 1996 yang menjadi pencetus kepada permulaan komunikasi. Seorang pemuda JARAWA bernama Enmai patah kakinya semasa keluar mencari makanan dan telah dikejarkan ke hospital. Selepas mendapat rawatan, Enmai telah pulang dan menceritakan kepada suku kaumnya mengenai dunia luar kepada mereka. Kejadian itu mengubah pandangan orang JARAWA serba sedikit. Beberapa individu JARAWA mula memberanikan diri meninggalkan kawasan hutan mereka, berkunjung ke pekan dan penempatan terdekat. Keterbukaan ini menyebabkan kerajaan India mula mewujudkan hubungan rasmi dengan komuniti JARAWA pada tahun 1997. Meskipun terdapat pelbagai impak positif, namun masih ada kesan negatif terhadap perhubungan ini yang timbul di kalangan orang JARAWA. Semakin ramai anak muda orang JARAWA mula berjinak-jinak dengan rokok, alkohol dan apa sahaja yang memberikan keseronokan kepada mereka. Taruang dikuit tiap pilot jangan kita ada ni ada udah tiap ini ada tosi pada ni le rokok itu kamu udah pada hati pada agak tidak. Terdapat fenomena pelancongan asli yang telah memberi kesan untuk yang memudaratkan cara hidup orang JARAWA di Pulau Andaman ini. Orang JARAWA belum lagi disepadukan dengan manusia luar. Perkara ini dikeruhkan lagi kerana puak orang asli yang terputus hubungan dengan dunia luar kebiasaannya bertindak agresif kepada orang luar, sehingga menggunakan anak panah, lembing dan senjata lain untuk menghalau orang luar dari melawat mereka. Kerajaan India cuba melindungi masyarakat tersebut dengan menempatkan pegawai polis, namun rasuah dan wang ringgit lebih berkuasa. Knowing that they are not welcome, armed with rifles and willing to use them against the JARAWAs, poachers refused to listen. What they didn't take into account was the original reputation of this warrior tribe. Pasti ada gade yang dua kuai. Ni tahu lah tak tiba tiada ni tahu lah tak. Tipecang, anu madoya. Mi aikol, tik. Mi orang taite gikan kita jilen. Udah kau gue, ni deh siapa hot kole Allah hitting gue. Dekor, kaisilia ni deh topaluli fea Allah. Pihak berkuasa didapati menyalahgunakan kedudukan mereka untuk mendapatkan habuan, iaitu dengan mengaturkan lawatan rasmi pelancong ke dalam penempatan orang JARAWA dengan bayaran yang agak tinggi, iaitu sekitar 1,250 untuk setiap satu ekspedisi. Pelancongan ini dinamakan sebagai safari manusia. Dengan menaiki bas, kumpulan pelancong tadi akan dibawa sehinggalah ke penghujung jalan di Jalan Besar Andaman, di mana komuniti orang JARAWA akan berada di tepi jalan. Apa yang lebih menakutkan, orang JARAWA yang ada di tepi jalan ini seakan-akan sudah dilatih untuk meminta apa sahaja daripada pelancong seperti pengemis. Semua wang dan barangan yang berjaya dipungut akan diserahkan kepada pegawai-pegawai polis ini yang akan ditukar kepada barangan lain seperti rokok, arak ataupun makanan. Gelagat pelancong di dalam bas ini juga memalukan kerana melihat sendiri di depan mata orang JARAWA, ramai yang mula melontarkan bisku atau pisang kepada mereka, seolah-olah mereka berada di safari ataupun zoo yang kebanyakan zoo haiwan-haiwan ini laparkan makanan. The exploitation of indigenous people who have been reduced to a commercial object is deservedly called human safari or human zoo. Historically, human zoos were public exhibitions of live humans, usually non-Europeans, who were tricked into doing so or taken by force. Oleh itu, kerajaan India telah melakukan pelbagai usaha untuk melindungi masyarakat orang asli JARAWA ini. Contohnya, satu usaha memindahkan mereka pada tahun 2004 gagal dan kerajaan India memutuskan untuk membiarkan sahaja orang JARAWA tinggal di lokasi asal mereka, iaitu Pulau Andaman, dengan kawalan ke atas mereka diperketatkan. Proses asimilasi orang JARAWA ke dalam masyarakat India sehingga ke hari ini tidak dapat dilakukan. Hal ini kerana
masyarakat orang Jarawat itu sendiri tidak mempunyai kemahuan untuk meninggalkan corak hidup mereka. Pada tahun 2002, Mahkamah India telah memutuskan untuk menutup sebahagian daripada jalan besar Andaman. Namun larangan itu tidak diendahkan menyebabkan jalan itu terus digunakan, termasuklah aktiviti safari manusia yang popular itu. Sebuah video pada tahun 2012 telah ditangkap oleh pelancong memaparkan beberapa orang gadis Jarawa diminta untuk menari untuk dapatkan hadiah, iaitu membuka lebih banyak diskusi tentang nasib yang menimpa orang Jarawa. Pada tahun 2013, kempen telah dijalankan berjaya mewujudkan larangan penggunaan jalan tersebut secara berluasa dengan hanya 4 kali laluan dibuka bagi kegunaan setiap hari. Sebuah laluan air pada tahun 2017 dibuka bagi menghubungkan jeti ke penghujung pulau tersebut serta mampu mengelakkan kawasan tempat tinggal orang Jarawa daripada dilalui. Malangnya, banyak pihak tetap berkeras mahu menggunakan jalan darat yang lebih cepat, seterusnya mendedahkan lagi orang Jarawa kepada orang awam untuk dijadikan sebagai tontonan dan usikan pelancong yang hadir. The case of the Jarawa people definitely seems like a modern form of this inhumane phenomenon. The international outrage forced Indian authorities to introduce several measures to stop this kind of disgraceful behavior. But, as we can see from this comment on TripAdvisor, the human safari activities seem not to have stopped. If the contact remains as it is, Jarawas will either go extinct or they will be forced to assimilate into society. The idea of assimilation does not sound deadly, but in reality, it would look grim. The forests they now inhabit would no longer be protected without the Jarawas living there. This would allow developers to buy these lands and log the forests down. The Jarawas would find themselves in Port Blair, the capital of Andamans, uneducated and financially insecure. They would end up being exploited as cheap labor. The future of the Jarawa tribe looks bleak.